Apa khabar semua? Terima kasih sebab sudi menonton di sini. Jom kita mulakan menonton sambil minum kopi dan makan koci. Barulah kokoci. Happy birthday Adam. Adam, happy birthday Adam. Coloring ni daddy ke Fatimah? Nak menang tengah. Oh, fish, baby fish. Cepat-cepat. Fatimah. Mariam. Oh, lah. So. Wow. Syurga dah tolong dia. Syurga dah. Sini, sini, sini. Fatimah, color kat sini, baby. Sini, sini. Sini, sayang. Bagi kakak main. Ayah lah. Balik. Okay. Oh no. Relax, relax. Selepas ini, kita ada musical chair for all the kids. Sampai habis awak semua menonton. Terima kasih sebab sudi menonton di Kokoci TV Channel. Semoga yang memberi sokongan kepada kami, kami doakan semua mendapat rezeki yang melimpah ruah. Jangan lupa jika nak sebarang bekerjasama, ada email kami di bawah tu. Sampai di sini sahaja dulu. Tengok-tengok juga video yang lain. Sekian, terima kasih.